Sementara itu, Menteri Luar Palestin Dr. Riyad Malki menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas kepimpinan serta sokongan kerajaan Malaysia kepada Palestin sejak sekian lama. Perkara itu disampaikannya dalam pertemuan dengan rakan sejawatan dari Malaysia, Datuk Seri Shamuddin Hun Hussein di Turki pada Jumaat. Dr. Riyad turut berkongsi perkembangan terkini di Palestin dengan memaklumkan bahawa Palestin masih terpaksa berdepan serangan dan kekejaman berterusan daripada pihak Israel. Malaysia bersetuju menyumbang lebih $1 juta kepada kerajaan Palestin bagi tujuan membantu membina semula fasiliti ujian COVID-19 di Gaza yang telah musnah akibat dibom.